Operasi merobohkan tiga sekatan yang dibuat oleh masyarakat orang asli suku Temiah di kawasan Gua Musang, Kelantan berlangsung dengan aman tanpa sebarang kejadian tidak diingini. Sekatan itu dilakukan oleh masyarakat orang asli berkenaan bertujuan bagi menghalang laluan bala. Ketua Polis Daerah Gua Musang, Superintendent Muhammad Taufik Maidin berkata, tiga sekatan yang diroboh itu ialah sekatan di Kampung Depak, Pos Tohoi, Kampung Cawas, Pos Bihai dan Kampung Kuala Wuk, Pos Pasir. Katanya seramai 234 anggota polis dan anggota pasukan gerakan UMN PGA berkawal di tiga operasi berkenaan untuk menjaga keselamatan. Dalam operasi ini, kita dapati tujuan kita ialah untuk membuka blokade yang didirikan oleh masyarakat orang asli. Dan alhamdulillah benda ini tercapai tanpa apa-apa tentangan daripada pihak orang asli. Dalam erti kata lain, objektif operasi ini telah mencapai sasarannya. Dan tempat ini akan dikawal oleh Jabatan Perhutanan agar blokade yang telah dibuka ini tidak didirikan semula. Selain anggota polis dan PGA, operasi yang diketuai Jabatan Perhutanan Kelantan itu turut disertai Pejabat Tanah dan Galian PTG dan Angkatan Pertahanan Awam APM. Sementara itu, bagi masyarakat orang asli pula, mereka tetap akan mempertahankan tanah hutan mereka daripada diceroboh aktiviti pembalakan, perladangan dan pelombongan. Kerajaan negeri kalau menerima pengiktirafan ke atas hak tanah adat orang asli, saya rasa blokade pun tak ada, NGO orang asli pun tak ada. Sebab apa? Kami sudah cukup bersabar kerana apa yang dimusnahkan oleh aktiviti pembalakan hasil daripada persetujuan kerajaan negeri dengan syarikat-syarikat, air yang kami minum, sumber yang kami nak menyara untuk kehidupan keluarga kami yang begitu. Macam juga kami banyak kerugian jugalah kepada harta-harta yang ada di kawasan hutan. Kesihatan blokad bukan melawan kerajaan, tak ada. Sebab mau jaga masing-masing kampung. Macam Tohoi, macam Jader, macam Simpo, Gawin, Pincong, Gob. Menjaga kawasan kemasan. Operasi meroboh tiga sekatan laluan lori bala itu sudah dilakukan tiga kali sejak orang asli suku Temiah memperjuangkan hak tanah adat mereka.